Baik, untuk laporan cuaca seluruh negara, langsung bersama Pegawai Met Malaysia Nur Farha Abdul Halim. Silakan. Assalamualaikum dan salam hormat kepada semua penonton. Sama-sama saya Farah Halim dari Met Malaysia untuk perkembangan cuaca pada petang ini. Kita terus lihat kepada paparan carta angin permukaan di mana rantau negara kita setakat ini masih menerima dominasi tiupan angin dari arah barat daya ke semenanjung Malaysia termasuklah Sabah dan juga Sarawak dengan kelajuan yang agak sederhana kencang antara 10 hingga 30 km sejam. Seterusnya kita lihat kepada paparan imej gemar radar untuk tinjauan terkini yang menunjukkan keadaan cuaca di seluruh semenanjung Malaysia agak kering dan tiada hujan di kebanyakan tempat. Namun hujan di satu dua tempat telah mula dikesan di sekitar bahagian pedalaman negeri Kelantan dan juga dijangka akan mula masuk ke di sekitar negeri Terengganu dan juga di timur Johor menjelang awal malam nanti sehingga ke lewat malam nanti. Manakala lain-lain tempat di seluruh semenanjung Malaysia setakat ini cuaca adalah cerah dan hujan di bahagian utara masih lagi dikenal pasti hanya dikesan di satu dua tempat di kawasan pedalaman dan akan mulai reda dalam tempoh 1 hingga 2 jam dari sekarang. Kita lihat pula di Sabah dan Sarawak setakat ini hujan dan ribut petir di Sabah dan Sarawak masih lagi jelas kelihatan di bahagian Sandakan dan juga Tawau negeri Sabah yang dijangkakan akan berlanjutan sehingga ke awal malam nanti. Manakala di Sarawak pula, hanya ribut petir di satu dua tempat yang dikesan di bahagian pedalaman ini akan mulai reda dalam tempoh 1 jam dari sekarang. Menjelang malam nanti, keadaan hujan dan ribut petir berpotensi untuk berlaku di sekitar negeri Sabah melibatkan bahagian pedalaman termasuklah di Sandakan dan juga Tawau Sabah. Manakala di Sarawak pula hujan dan ribut petir berpotensi untuk berlaku di sekitar bahagian pedalaman yang melibatkan bahagian Kapit dan juga di bahagian barat iaitu di sekitar Kuching, Mukah dan juga Bintulu Sarawak. Seterusnya untuk amaran keadaan laut iaitu amaran angin kencang dan laut bergelora, Met Malaysia telah pun mengemaskini amaran angin kencang sehingga ke 23 Julai iaitu melibatkan kawasan perairan yang telah dilorekkan ini. Di kawasan perairan Phuket, keadaan angin kencang yang berlaku boleh mencecah sehingga ke 3.5 meter bagi ketinggian ombak dan juga kelajuan angin yang boleh dicapai adalah antara 30 hingga 50 km sejam. Ia amat berbahaya kepada semua aktiviti perkapalan termasuklah perairan, bot-bot kecil, rekreasi laut dan juga sukan laut. Dijangkakan amaran ini akan berakhir menjelang 20 Julai 2024. Manakala di kawasan yang dilorekkan dengan warna kuning ini, di sekitar kawasan perairan Kondor, Reef Nol, Layang-Layang dan juga Palawan, amaran ini akan berkuat kuasa bermula pada 20 Julai sehingga ke 23 Julai 2024. Sehubungan dengan itu, Met Malaysia menasihatkan orang awam, terutamanya para nelayan agar sentiasa berwaspada ketika berada di kawasan perairan berkenaan. Sekian saja informasi cuaca untuk kali ini. Sebelum berpisah, kita lihat paparan ramalan hujan bagi bandar-bandar utama di seluruh negara untuk malam nanti. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.